Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Sebab berbeza dari hari biasa, hari ini adalah hari pertama kita berpuasa. Berpuasa Ramadan 1443. Hari ini juga hari pertama kita memulai kelas jam 6 petang. Mudah-mudahan ganjaran majlis ilmu yang kita hadiri pada hari ini dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala ganjarannya sesuai dengan panggilan Ramadan Al-Mubarak. Al-Mubarak maknanya bertambah-tambah. Al-Mubarak juga mengandung makna banyak. Kita berdoa mudah-mudahan semua kegiatan dan aktiviti yang kita lakukan dalam bulan Ramadan ini, apakah siangnya atau malamnya, dilipat gandakan oleh Allah Azza wa Jalla. Amin ya rabbal alamin. Pada minggu lalu kita telah memperkatakan tentang kepentingan mempelajari Islam mengikut manhaj. Selanjutnya, bahaya orang yang belajar Islam tidak ikut manhaj. Kita dah jelaskan. Sebagai ringkasan, manhaj maknanya jalan yang terang, sistem, metodologi, silabus, kurikulum. Itu manhaj. Yang dalam bahasa Arab dipanggil dengan at-tariqul wadih, jalan yang terang dan jelas serta nyata. Oleh sebab itu, seseorang yang apabila belajar Islam ikut manhaj, niscaya dia akan tahu mana dalam Islam ini ilmu yang patut dia dahulukan, mana yang patut dikemudiankan. Itu kesimpulan nombor 1. Lihat muka surat 283. Maknanya dia dapat bersikap adil. Dia belajar ilmu akidah dulu, baru ilmu-ilmu yang lain. Dia belajar Al-Quran dan Sunnah dulu, baru ilmu-ilmu yang lain. Dia utamakan yang wajib daripada yang sunnah. Dia utamakan fardu ain daripada fardu kifayah. Itu orang yang tahu manhaj. Selain daripada menambah keyakinan diri dan tabah menghadapi apa saja
tuduhan orang. Begitu kalau orang yang tahu manhaj. Selain itu, Ahlus Sunnah wal Jamaah jika menjadi seorang pendakwah dan memahami manhaj, dia akan mampu menyampaikan Islam secara lebih sistematik melalui metodologi yang lebih tepat. Setiap apa saja yang dia cakap, dia bawa dalilnya Quran dan sunnah Nabi. Hadis pun dia akan katakan derajatnya ini dan itu. Itu yang pendakwah-pendakwah yang ikut manhaj. Nah, kalau perlu tulis buku, ketika mengajar gunakan kitab. Letakkan dalil-dalilnya supaya audiens, jemaah tidak ragu-ragu lagi terhadap penyampaiannya. Itu kesimpulan orang yang tahu manhaj. Nah, bagaimana pula sebaliknya, Pak Ustaz? Orang yang jahil manhaj, dia akan jadi kabur mana yang patut didahulukan, mana yang patut dikemudiankan. Lebih-lebih lagi pendakwah sunnah yang tidak tahu manhaj, dia mula terjebak, dia mula terperangkap atau mudah terperangkap dengan perbezaan pandangan yang sifatnya furu'iyah. Sepatutnya orang tahu manhaj, bila perkara itu ada perbezaan pandangan, dia sepatutnya bersikap bertolak ansur. Tak perlulah mengkafirkan atau membid'ahkan orang. Tak perlu. Sebagaimana dia tidak perlu menyalahkan orang lain juga diharapkan jangan menyalahkan dia. Sebab dia yang tahu manhaj, segala akidahnya dan amalannya berpandukan atau berdasarkan dalil, takkan tak disalahkan. Lebih-lebih lagi, apabila orang yang pegang manhaj ini cenderung kepada pegangan salafus saleh, golongan yang pernah mendapat sanjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, itu sekedar mukaddimah. Ingin mendapat penjelasan lanjut tentang manhaj, sila baca pelajaran sebelum ini. Nah, yang menjadi pembahasan kita pada petang ini, kita akan bagi dua juga. Pertama topik dan yang kedua menjawab beberapa soalan secara ringkas. Topik pembahasan kita pada petang ini adalah sejarah munculnya nama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita yang berpegang pada Ahlus Sunnah wal Jamaah kena tahu sejarah. Bila Ahlus Sunnah wal Jamaah ini muncul? Nah, kita baca sedikit. Kemunculan Ahlus Sunnah wal Jamaah ini dari sudut nama, ya, dari sudut nama. Bukan dari sudut aliran. Ada yang mengatakan dia muncul pada abad yang ke-7 Hijriah. Lebih kurang 700 tahun yang lalu. Kalau sekarang 1400 lebih, tahun 700, tahun 7, kurun yang ke-7,
kurun yang ketujuh maknanya tahun 700. 700 lebih. Ada satu pandangan. Ada pula pendapat yang lain, kononnya Ahlus Sunnah wal Jamaah ini dari sudut nama, ia telah muncul pada Khalifah Al-Ma'mun dan Harun Ar-Rasyid pada zaman Abbasiyah. Setelah Khulafaur Rasyidin, kan zaman itu diperintah oleh Umayyah. Sudah Umayyah, Abbasiyah. Ada pula yang mengatakan ia muncul nama tersebut pada zaman Muawiyah atau Al-Mansur dan Al-Rashid, yakni Harun Ar-Rasyid. Dan ada pula yang berpendapat, ini dia, dan ada pula yang berpendapat nama Ahlus Sunnah wal Jamaah sudah muncul pada pertengahan kurun ketiga Hijriah. Ini yang kita selalu dengar. Begitu berakhir zaman Salafus Saleh, 3 kurun pertama, setelah itu muncul istilah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang diasas oleh Abu Hasan Al-Asy'ari. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Coba dengar selanjutnya. Apakah betul istilah Ahlus Sunnah wal Jamaah muncul dipopularkan oleh Abu Hasan Al-Asy'ari lebih kurang pada tahun 300? Kita kaji. Ini gunanya kajian. Tengok di mana kekuatan dalil. Tetapi jika kita lihat hadis-hadis dan sejarah umat Islam, niscaya kita akan temui istilah itu. Istilah atau nama Ahlus Sunnah wal Jamaah telah pun diguna pakai pada zaman awal Islam. Lebih awal lagi. Bukan pada kurun yang ketiga. Bukan. Zaman sahabat lagi. Zaman tabi'in lagi. Yang hidup pada kurun pertama dan kurun yang kedua. Malahan ia merupakan arus perdana. Malahan Ahlus Sunnah wal Jamaah menjadi arus perdana. Mainstream. Diguna pakai di zaman para sahabat. Malahan ia merupakan arus perdana di dalam masyarakat generasi Islam yang pertama lagi. Dan untuk membuktikan bahawa istilah Ahlus Sunnah wal Jamaah telah tersebar luas pada masa sahabat, ini bukti. Orang yang belajar dengan manhaj, dia minta dalil. Okey? Kita akan perkenalkan dalilnya. Tapi jangan sampai tak percaya bila sudah dibawa dalil. Di bawah ini ada dipaparkan beberapa petikan ungkapan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, terutama sahabat yang terkenal Abdullah ibnu Abbas atau Ibnu Abbas. Ini dia. Yang pertama, dalilnya. Akhrajal Lalaka'i bisanadihi an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma fi qawlihi ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Ali Imran 108.
dari Al-Lalakai dengan sanadnya daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Apa komen Abdullah Ibnu Abbas tentang firman Allah ini? Ayat 108 dari Ali Imran. Coba dengar komen Ibnu Abbas, orang yang paling pakar dalam Al-Quran, sehingga beliau mendapat gelaran Turjamanul Quran berkat ditahnik oleh Nabi sejak dari baby lagi. Sambil berdoa, ya Allah, jadikanlah Abdullah Ibnu Abbas ini orang yang mendalam ilmu agamanya dan pakar dalam Al-Quran. Yes. Allahumma faqihhu fid din wa alimhu ta'wil. Ketika Abdullah Ibnu Abbas yang pakar Quran ini ditanya, apa maksud ayat ini? Ayat itu berbunyi begini. Amal ladzina biyad yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Pada hari kiamat nanti ada muka yang berseri-seri dan ada muka yang muram, hitam legam. Wahai Abdullah Ibnu Abbas, siapa yang dimaksudkan pada hari kiamat nanti ada orang yang wajahnya berseri-seri? Abdullah Ibnu Abbas menjawab, hum ahlus sunnah wal jamaah wa ahlul ilmi. Orang yang di akhirat nanti wajahnya berseri-seri, mereka itu adalah ahlus sunnah wal jamaah dan orang ahli ilmu. Orang yang ilmunya mendalam. Beliau ditanya lagi, siapa pula yang dimaksudkan dengan orang yang mukanya hitam legam, muram? Abdullah Ibnu Abbas jawab, wa ammal ladzina suwaddat wujuhuhum fa ahlul bid'ah wad dalalah. Adapun orang-orang pada hari kiamat yang wajahnya muram, hitam, legam, mereka adalah ahli bid'ah dan orang yang cenderung kepada kesesatan. Kita berdoa, dan doa orang puasa pasti dikabulkan oleh Allah. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang ceria, berseri-seri wajahnya di akhirat nanti. Dan kami dilindungi daripada tergolong orang-orang yang hitam legam serta muram mukanya di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Ini nama Ahlussunnah wal Jamaah sudah diguna pakai di zaman Nabi lagi. Atau lebih tepat di zaman Abdullah Ibnu Abbas. Sebab Abdullah Ibnu Abbas itu sahabat. Jumpa Nabi. Malah ditahnik oleh Nabi. Pakar Al-Quran lagi. Beliau yang menterjemahkannya. Kita masih ragu? Okey, yang kedua. Qala Ibnu Sirin. Ibnu Sirin ini lahir tahun 33, meninggal tahun 110. 33, 110. Hampir 80 tahun umurnya. Apa kata Abdullah Ibnu Sirin? Muhammad Ibnu Sirin, namun nama asalnya Ibnu Sirin adalah Muhammad Ibnu Sirin. Beliau bukan sahabat, sebab beliau tak jumpa Nabi. Beliau lahir tahun 33, maknanya sudah 20
3 tahun baginda wafat. Baginda wafat tahun 10. Apa kata beliau? Ni Muhammad Ibn Sirin ni orang yang pakar takbir mimpi. Kalau Abdullah Ibn Abbas orang yang pakar tafsir Quran, Ibn Sirin ini pakar dalam menafsirkan mimpi-mimpi. Apa kata beliau? Kanu la yas'aluna 'anil isnad. Falamma waqa'atil fitnah qalu sammu lana rijalakum fayanzuru ila ahli sunnah fayu'khadhu hadithuhum wa yanzuru ila ahli bidah fala yu'khadhu hadithuhum. Rawahu Muslim. Riwayat ini diriwayatkan oleh Imam Muslim, hadis sahih. Hadirin dan hadirat, Ustaz kena slowkan sedikit dalam bercakap. Sebab maklumlah, semua kita lapar. Tidak makan, tidak minum dari pagi tadi. Kita teruskan. Kata Ibn Sirin, zaman dahulu tidak ditanya tentang isnad. Isnad itu maknanya sandaran. Hadis-hadis. A ambil daripada B, B ambil daripada C, C ambil daripada D. Itu maknanya sanad. Mata rantai periwayat hadis. Itu sanad. Zaman dahulu, maknanya awal-awal Islam, orang tak tanya sanad. Dari mana awak dapat hadis ini? Tak tanya. Tetapi setelah munculnya fitnah, orang mula bertanya. Apa makna fitnah? Dah muncul aliran-aliran yang bercanggah dengan ajaran Nabi dan sahabat. Seperti Khawarij yang mendakwa Ali itu kafir. Syiah yang mendakwa yang layak menjadi khalifah adalah Ali saja, bukan Abu Bakar, Umar, Utsman. Itu maknanya muncul fitnah. Sebelum muncul itu, orang tak tanya tentang sanad. Tetapi setelah muncul fitnah, muncul Khawarij, muncul Syiah dan lain-lain, orang mula bertanya, dari mana hadis ini awak dapati? Sammu lana rijalukum. Sebut nama orang-orang yang meriwayatkan hadis. Bila disebut hadis itu, yang meriwayatnya kepada orang-orang yang ahlu sunnah, mereka ambil hadisnya. Tapi bila disebut sanadnya itu bukan dari ahlu sunnah, tapi ahlul bid'ah, maka hadisnya tidak diambil. Apa maksudnya? Sedikit penjelasan. Pak Ustaz, zaman awal Islam itu, keislaman seseorang selamat ke? Jawabnya lebih selamat. Jawabnya lebih selamat. Zaman Nabi, zaman sahabat. Mungkin jemaah masih ingat kata-kata Nabi. Wahai para sahabatku sekalian, saat ini orang alim itu ramai. Orang yang pandai bercakap itu sedikit. Pada zaman ini, beramal lebih baik daripada menuntut ilmu. Ustaz ulang sabda Nabi. Wahai sahabat-sahabatku sekalian,
kamu hidup di zaman ini orang alim ramai. Orang yang hanya pandai bercakap itu sedikit. Sedikit. Atas sebab itu, fokuslah kepada amalan. Jangan fokus kepada ilmu. Sebab orang-orang alim zaman itu suka menghidupkan amar ma'ruf nahi mungkar. Bila ada saja penyelewengan, segera ditegur, segera ditegur. Jadi tak timbul akan tersalah zaman itu. Coba dengar sambungan hadis. Akan datang suatu zaman nanti, wahai sahabat, bila dekat kiamat. Orang alim sedikit. Al-ulama'u awil fuqaha'u qalilun. Orang yang faham agama sedikit. Wal khutaba'u kathirun. Orang yang pandai bercakap sangat ramai. Bila kamu sudah berada pada zaman itu, tekuni ilmu daripada beramal. Dalami ilmu. Fokus cari ilmu. Ilmu hendaklah diutamakan daripada amalan. Biar amal itu sedikit, tapi berasaskan ilmu, daripada banyak beramal tapi jahil. Tu maksudnya ini. Zaman yang diramal oleh Nabi telah sampai hari ini. Sungguh banyak pendakwah-pendakwah yang apabila ditanya dalil dimarahi. Yang bertanya dimarahi. Tak perlu dalil. Bercakap pandai. Orang awam mudah tertipu. Bila ditegur hadis itu tidak sahih, hadis itu tidak sahih oleh rakan-rakan kita yang memang pakar dalam hadis. Dr. Rora, Dr. Kamilin Jamilin, Dr. Asri, Mufti Arab, Mufti Perlis, dan lain-lain, Dr. Fadlan, orang yang pakar hadis. Bila mereka tegur, mereka pula dikatakan sesat. Exactly. Apa yang Nabi dah ramalkan 14 abad yang lalu terjadi hari ini. Itu sebabnya menyampaikan Islam secara sistematik, cakap bawa ayat Quran hadis Nabi, kalau perlu gunakan buku, kitab, tengok sendiri, cara yang terbaik. Tahniah ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian serta para pemirsa yang walaupun terlambat, better late than never. Betul. Allahumma khtim lana bihasnil khatimah. Ya Allah, akhirlah kami, matilah kami dalam keadaan husnul khatimah. Okey. Itu maksudnya. Yang ketiga, kita tambah satu lagi dalil. Ayyubun as-Sakhtiyani yang lahir tahun 68 meninggal 131. Juga termasuk tabi'in. Apa kata beliau? Faqad akhrajal Lalaka'i anhu faqala inni ukhbirtu bi mautir rajuli min ahli sunnah wa ka'anni afqudu ba'da a'dha'i. Ayub As-Sakhtiyani Al-Lalaka'i mengeluarkan daripadanya, maknanya meriwayatkan daripadanya. Lalu berkata, sesungguhnya aku dikhabarkan tentang kewafatan seorang ahlus sunnah. Ini Ayub
As-Sakhtiyani berkata, tabi'in ini yang cakap. Lalakai hanya meriwayatkan. Apa kata Ayub As-Sakhtiyani? Sesungguhnya aku dikhabarkan tentang kewafatan seorang Ahlus Sunnah. Maknanya istilah itu sudah wujud zaman itu. Dan ketika itu aku merasakan seolah-olah aku kehilangan sebahagian daripada anggota aku. Sedihnya kematian seorang Ahlus Sunnah. Yang mustahak bagi kita adanya istilah Ahlus Sunnah. Pada tahun 10 Hijrah dah ada dah. Sebab Ibnu Abbas jumpa Nabi, itu sahabat. Ibnu Sirin tabi'in. Ayub Sakhtiyani tabi'in. Pada tahun 100, bukan pada tahun 300. Ini buktinya. Bila kita bercakap tentang nama, nama itu dah wujud. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, umatku akan berpuak-puak menjadi 73. 72 daripadanya masuk neraka kecuali satu. Ketika ditanya siapa yang satu itu, Nabi jawab, ma ana alaihi wa ashabi. Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Itulah dia isyarat untuk Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita tambah lagi sedikit. Pengarang kitab Ma'alim al-Intilaq al-Kubra berkata, kita hanya membincangkan tentang kemunculan nama, ya. Kemunculan nama. Dan kita tidak membincangkan tentang kemunculan Ahlus Sunnah sebagai suatu aliran. Kita tidak bincang itu. Kita bincang tentang nama saja. Kemunculan, sejarah kemunculan nama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dia telah wujud zaman sahabat dan tabi'in lagi. Karena Ahlus Sunnah adalah fahaman yang berasaskan ajaran Rasulullah dan para sahabat. Mereka bukanlah aliran yang diada-adakan oleh pembuat bid'ah. Yang kononnya Ahlus Sunnah wal Jamaah itu muncul pada kurun ini dan kurun itu. Ada yang katakan ia muncul kurun ke-7, tahun 700. Ada yang mengatakan di zaman Ma'mun ar-Rashid. Ada yang mengatakan pada kurun yang ketiga. Itu semua dakwaan-dakwaan sahaja. Coba dengar pandangan Imam Ibn Taymiyah. Apa kata beliau? Yang Ustaz kutip di dalam kitabnya Manhaj As-Sunnah oleh Ibn Taymiyah. Wa madhhab ahli sunnah wal jamaah madhhabun qadim ma'ruf qabla an yakhluqa Allah Abu Hanifah wa Malikan wa Syafi'i wa Ahmad. Kita terjemahkan dulu itu. Mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah mazhab yang lama, yang sudah pun dikenal sebelum Allah mencipta Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Jauh sebelum imam-imam mazhab yang empat ni lahir, sudah ada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Istilah itu. Fa innahu mazhabu sahabah alladzina talaqawna an nabiyihim. Mereka adalah mazhab para sahabat yang mereka terima langsung dari Nabi. Wa man khalafa dzalika kana mubtadi'an inda ahli sunnah wal jamaah. Siapa yang bercanggah dengan apa yang diamalkan oleh sahabat, merekalah sebenarnya pembuat bid'ah. Fa innahum muttafiquna ala anna ijma' as-sahabah hujjah. Ahlus Sunnah sepakat bahawa ijma' sahabat itu adalah hujjah yang boleh dijadikan pegangan. Apa contohnya Pak Ustaz? Ijma' salafus salih.
ijma' sahabat, yaitu tentang Khulafaur Rasyidin. Abu Bakar khalifah pertama, yang kedua Umar, yang ketiga Utsman, yang ketiga Ali, yang keempat Ali. Bukan Nabi yang sebut. Bukan Nabi yang sebut. Nama-nama itu akan menjadi khalifah pertama, kedua, ketiga. Walaupun Nabi pernah beri isyarat. Jika kamu punya umur yang panjang, akan banyak terjadi perbalahan di kemudian hari. Jika kamu ingin selamat, ikut sunnahku dan sunnah Khulafaur Rasyidin sesudahku. Nabi ada sebut. Tapi siapa orangnya Nabi tak sebut. Jadi ketetapan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali dari mana Pak Ustaz? Jawabnya ijma' sahabat. Nah, ijma' ini tak dipakai oleh Syiah. Sebabnya Syiah menentang Abu Bakar, Umar, Utsman. Yang mereka hanya terima hanya Sayyidina Ali. Syiah bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Syiah tidak akan selamat. Tidak akan selamat. Bukan Ustaz yang cakap, Rasul yang cakap. Sebab mereka punya akidah berbeza dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lihat pada permulaan buku 3 ini. Ada 12 akidah Ahlus Sunnah, akidah Syiah yang nyata-nyata bercanggah dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Okey. Sedikit penjelasan tentang apa yang dimaksudkan timbul fitnah tadi Pak Ustaz. Ini disebut dengan lebih detail di dalam bahagian ini. Ahlus Sunnah wal Jamaah sebagai satu nama aliran. Kalau tadi nama, tapi sebagai aliran timbul setelah kelahiran fitnah. Fitnah Syiah, fitnah Khawarij, fitnah Mu'tazilah, fitnah Jahmiyah, Qadariyah, Jabariyah. Itu semua fitnah yang menyimpang dari ajaran sebenar yang dibawa oleh Nabi dan para sahabat. Muncullah istilah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Atau dengan lain perkataan, penyebab utama mengapa nama Ahlus Sunnah wal Jamaah dan Ahlul Hadis timbul ialah setelah timbul fitnah kelahiran aliran-aliran bid'ah. Bid'ah maknanya sesuatu yang diada-adakan, yang tidak ada di zaman Nabi. Yaitu Khawarij, Syiah, Murji'ah, Qadariyah, Mu'tazilah, Jabariyah. Nama Ahlus Sunnah wal Jamaah ditimbulkan kegunaannya sebagai benteng untuk membezakan mana mazhab yang hak, mana mazhab yang batil. Ini yang Ustaz ajar bertahun-tahun ini tentang akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Inilah yang hak. Karena semuanya ada dalil Quran dan Sunnah. Bila bercanggah, itu maknanya Ahlul Batil. Golongan yang salah. Golongan yang menyimpang. Sebagaimana dimaklumi bahawa bid'ah pertama yang terjadi ialah Khawarij. Dia muncul pada zaman Ali. Rafidah atau Rawafid jamaknya itu Syiah. Sebab makna Rawafid menolak. Yang dimaksudkan menolak ini, menolak 3 khalifah yang pertama. Abu Bakar, Umar, Utsman, mereka tak iktiraf. Itu sebabnya mereka dipanggil dengan Rawafid, iaitu nama lain bagi Syiah. Kemunculan 2 puak tersebut adalah kesan nyata daripada fitnah Abdullah bin Saba. Semua kita tahu, Abdullah bin Saba seorang Yahudi yang pura-pura memeluk Islam di zaman Osman. Beliaulah orang pertama yang mengasas ajaran Syiah yang disebut dengan Syiah Sabaiyah, dari perkataan Sabah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Begitulah seterusnya. Coba lihat muka surat berikutnya 290.
setelah fitnah tersebut terjadi. Ini Khawarij, Syiah, Jabariyah, Qadariyah, Mu'tazilah muncul. Barulah umat Islam mula mempersoalkan tentang sanad hadis. Ini yang kita sebutkan tadi. Orang baru mula bertanya, dari mana hadis itu awak bawa? Kalau hadis itu dikatakan, oh dari si fulan yang dia itu ahli sunnah, lalu diterima. Tapi bila dari Khawarij, daripada Syiah, daripada ini, mereka tolak. Sebab itu hadis tak betul. Hadirin dan hadirat, peristiwa yang sama exactly terjadi pada hari ini. Apa maksud Ustaz? Berapa banyak pendakwah-pendakwah yang hanya bercakap saja. Khutabah, pandai bercakap saja. Ayat Quran tak dibawa. Hadis Nabi tak dibawa. Kalaupun bawa hadis Nabi, tak disebut derjatnya. Bila dikritik hadis yang dibawa itu, oh fadilat salawat ini begini. Dia nanti bila baca ini, dia akan disambut oleh Rasulullah ketika dia dimasukkan dalam kubur. Na'udzubillah. Ini yang menyebarkan ni Habib lagi. Yang mendakwa keturunan Rasul. Dari mana dia tahu? Bila ditanya, oh Habib itu cakap. Yang hidup pada zaman sekarang. Oleh sebab itu apabila pandangan-pandangan tersebut itu dikritik oleh orang-orang yang memang ada PhD dalam hadis, mula dituduh. Apa yang terjadi hari ini exactly terjadi zaman dahulu. Kalau ingin selamat, jangan pakai ambil saja apa yang penceramah cakap. Kebenaran suatu ajaran sangat terletak sampai di mana kekuatan dalil dan hujahnya. Kebenaran suatu ajaran bukan berdasarkan siapa yang bercakap. Walaupun dia mendakwa keturunan Nabi. No. Itu pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Ahlus Sunnah wal Jamaah hari ini tak cukup sekedar Ahlus Sunnah sebagai dakwaan mulut. Tindak tanduk mesti Ahlus Sunnah wal Jamaah yang panduan utamanya Quran dan Sunnah. Yang kecenderungannya mesti diutamakan pandangan salafus saleh, sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in. Demikian kalau ingin mendapat keredaan Allah. Lihat ayat 100 surat At-Taubah. Orang-orang dahulu memeluk Islam dari kalangan Muhajirin dan Ansar dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Ini golongan ketiga yang mengikuti mereka dengan baik, Muhajirin dan Ansar. Siapa Muhajirin dan Ansar? Ini sahabat. Muhajirin yang berhijrah dari Mekah ke Madinah. Ansar orang Madinah. Satu lagi golongan apabila mereka mengikuti Muhajirin dan Ansar. Ini maknanya mengikuti salafus saleh. Apa kata Allah janji? Dan Allah tak pernah mungkir janji. Radhiyallahu anhum wa radu'an. Allah reda pada mereka. Dan mereka pun reda terhadap Allah. Allah sediakan untuk mereka syurga-syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Kekal abadi di dalamnya. Itulah kemenangan yang besar. Allah yang cakap. Masih tak percaya. Kita bukan Muhajirin. Kita bukan Ansar. Tapi kita ada kemungkinan untuk mendapat reda Allah dan masuk syurga. Syaratnya mesti ikut Muhajirin dan Ansar. Ini yang namanya manhaj salafus saleh.
Ini namanya manhaji. Ini namanya salaf manhaji. Kita bersama dengan orang dulu, walaupun tidak sezaman, tapi dari sudut manhajnya. Bagaimana seharusnya berakidah, bagaimana seharusnya beramal ibadat, bagaimana seharusnya mempunyai budi pekertian yang mulia. Ikuti Nabi Muhammad, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, dan lain-lain. Apalagi mereka semua dijamin masuk syurga. Mengapa mesti ikut orang-orang yang tidak ada jaminan lagi? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Mereka juga mula memusatkan perhatian dan memberi penekanan kepada persoalan akidah. Lihat muka surat 291. Sambil menjelaskan beberapa perkara penting. Ini dia sebagai kesimpulan. Pertama sekali, kewajiban al-ittiba', mengikuti, dan mengharamkan al-ibtida'. Ibtida' maknanya pembuat bid'ah. Ini kesimpulannya. Ingin jadi ahli sunnah wal jamaah yang sebenar, kita hendaklah menjadi orang yang al-ittiba'. Ittiba' maknanya mengikut. Ittiba'ur rasul, ikut rasul dalam beragama. Bukan ibtida', bukan mengada-adakan perkara baru. Itu satu. Yang kedua, wajib mempunyai i'tiqad sebagaimana i'tiqad para salafus saleh. Ini yang udahi sebut setiap hari. Ikut salafus saleh. Sama ada tentang nama-nama Allah, sifat-sifat Allah, iman, qadar, hari kiamat, siksa kubur. Kita dah jelaskan semuanya. Nah, yang terakhir, kita juga wajib mengikuti jamaah dan melarang membuat pengasingan dari imam muslimin walaupun imam tersebut fasik. Memanglah imam-imam ini mana ada yang maksum. Mesti ada buat perkara-perkara maksiat. Tapi yang mustahak yang kita ikut itu jamaah yang berada di atas kebenaran. Ingat selalu kata-kata Abdullah ibnu Mas'ud, salah seorang yang pakal Al-Quran, walaupun hidupnya miskin, walaupun orangnya kecil. Al-jama'atu ma wafaqal haq walau kunta wahdak. Yang dimaksudkan jamaah Ahlus Sunnah wal Jamaah ialah orang yang senantiasa memihak kepada kebenaran walaupun dia seorang diri. Walaupun dia seorang diri. Sebabnya apabila kita hidup dalam masyarakat, amalan kita berbeza daripada amalan orang ramai. Jangan bimbang. Asalkan kita punya amalan itu ada dalilnya dari Quran dan Sunnah, itu bermakna kita berada di atas kebenaran, walau seorang diri, walau dicaci, walau dipulaukan. Terus, jangan give up, jangan serik. Itu makna kata-kata Abdullah bin Mas'ud. Abdullah Yasin menyampaikan saja. Abdullah Yasin menyampaikan saja. Ini yang namanya kita belajar dengan manhaj. Mudah-mudahan dapat difahami. Nah, sisa waktu yang sedikit ini, kita coba jawab semampu yang boleh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, sebelum Ustaz terlupa. Sebelum Ustaz lupa, nampaknya kelas petang kita ini, berhubung asar agak awal, jam 4.23, tidak sama dengan dulu hampir-hampir jam 5. Dulu 4.50 asarnya.
Sekarang setengah jam lebih awal. Oleh sebab itu, setelah salat asar tadi rasanya terlalu lama menunggu jam 6, Ustaz sesuai dengan permintaan dari beberapa pihak, Ustaz bercadang mula esok kita mula jam 5.30. Jam 5.30. Bukan jam 6. Supaya lebih selesa untuk Ustaz bercakap, lebih-lebih lagi menjawab soalan-soalan daripada jemaah. Ustaz akan tulis nanti dan forward share pada grup juga dalam Facebook. Mula esok kelas kita dalam bulan Ramadan ini sebelum Ustaz berangkat umrah jam 5.30 petang sampai jam 6.30 atau 6.40. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berikut ini pertanyaan-pertanyaan yang Ustaz sempat kumpul. Tolong fokus. Mungkin jawaban ini hanya sekitar 15 menit. Pertama, ada orang Ustaz kata orang luar tidak boleh ziarah balu yang kematian suami. Betulkah? Makna panjangnya hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ada seorang ustaz kata apabila seorang balu yang kematian suami, dia tidak boleh diziarahi oleh orang luar kecuali orang dalam rumah lah. Orang luar maknanya orang dari luar datang ke rumahnya tak boleh. Hadirin dan hadirat, sebagaimana kita sama-sama maklum, tertera dalam Al-Quran, wanita yang kematian suami hendaklah menahan diri dari keluar rumah atau dengan nama lain beriddah 4 bulan 10 hari. Itu yang datang dari Al-Quranul Karim. Nabi Muhammad SAW memperjelaskan, ketika itu mereka tak boleh bersolek, mereka ketika itu tidak boleh keluar rumah kecuali emergency. Urusan bank, urusan hospital, membeli makanan, itu emergency. Tidak ada satu riwayat pun yang mengatakan bahawa balu tidak boleh diziarahi oleh orang luar. Mereka ada kawan. Sedangkan balu sedang dalam kesedihan. Balu sedang dalam kesedihan. Macam mana nak menghiburnya kalau kawan-kawan tidak datang? Terutama sesama wanita. Lain halnya kalau lelaki yang bukan mahram, memanglah janganlah. Itu tidak sepatutnya berlaku. Masih ada suami pun tak boleh menziarahi isteri orang yang apabila suami tidak ada di rumah. Okey, itu jawaban Ustaz untuk pertanyaan pertama. Pak Ustaz, sebentar ya Ustaz, ada emergency. Minta maaf, tadi ada lalamove telefon Ustaz.
dan pastikan sudah diambil barangannya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita lanjutkan sedikit. Pertanyaan berikutnya. Pak Ustaz, salat sunat qabliyah dan ba'diyah zuhur. Salat sunat qabliyah dan ba'diyah zuhur. Ditanya, ada yang buat 2 qabliyah sebelum zuhur. Dan ada yang buat 2 sesudah zuhur. Jadi 2, 4 untuk zuhur dan 2 ba'diyah zuhur. 2, 4, 2. Ada pula yang buat 4, 4, 2. Qabliyah zuhur 4 rakaat. Zuhur 4 tetap dan 2 setelah zuhur. Dan ada yang buat pula 4, 4, 4. Sebelum zuhur 4, zuhur 4 dan sesudah zuhur juga 4. Yang mana yang lebih tepat Pak Ustaz? Jawabannya begini. Nabi SAW bersabda, hadis sahih, barang siapa yang melakukan salat sunat 10 rakaat dalam sehari, Allah bina untuknya mahligai dalam syurga. Apa itu salat sunat 10 rakaat? 2 sebelum subuh, 2 sebelum zuhur, 2 sesudah maghrib, 2 sesudah isya, 2 sebelum subuh, tambah 2 sebelum zuhur jadi 4, 2 sesudah maghrib, 2 sesudah isya. Jadi berapa semuanya? Maaf, Ustaz ulang sekali lagi. 2 sebelum subuh, 2 sebelum zuhur, 2 sesudah zuhur, jadi 6. 2 sesudah maghrib, jadi 8. Dan 2 sesudah isya, jadi 10. Ada dalilnya. Jadi dalam konteks ini, bila 2 sebelum zuhur dan 2 sebelum asar, ada dalilnya. Termasuk dalam 10 yang bila dilakukan, Allah bina untuknya mahligai di dalam syurga. Ada riwayat lain juga yang sahih lagi. Juga sahih. Siapa buat salat sunat seharian 12 rakaat, maksudnya rawatib. Bila 12 pula, 2 sebelum subuh, 4 sebelum zuhur, 2 sesudah zuhur, 2 sesudah maghrib, 2 sesudah isya, jadi 12. Juga sahih. Walaupun tidak disebut oleh Nabi apa fadilatnya tak. Tapi Nabi ada sebut. Nah, ada satu lagi hadis Nabi. Juga sahih. Siapa yang melakukan salat sunat zuhur 4 sebelumnya, dan 4 zuhur, dan 4 sesudahnya, 4, 4, 4. Niscaya kulitnya tidak akan dijilat oleh api neraka. Ringkasnya, ketiga-tiga cara tadi adalah dibolehkan.
Dan cara yang paling baik, sesekali buat 2-4-2, sesekali 4-4-2, sesekali 4-4-4. Wallahu a'lam. Yang ketiga, betulkah ada ba'diyah isyak 4 rakaat, Pak Ustaz? Dan kononnya apabila ia dilakukan, seolah-olah malam itu dia mendapat Lailatul Qadar. Ini pertanyaan ini sudah beberapa kali Ustaz jawab sebenarnya. Cuma ada yang tanya balik. Ustaz jawab sekali lagi bagi yang belum tahu. Tentang adanya salat 4 rakaat sesudah Isyak. Hadisnya sahih. Daripada Abdullah ibnu Abbas yang melihat sendiri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam balik salat Isyak, lalu salat sesudah Isyak di rumah makciknya, isteri Rasul yang bernama Maimunah. Maimunah itu isteri Rasul. Makcik daripada Abdullah ibnu Abbas. Hadisnya sahih. Nabi buat 4 rakaat sesudah Isyak. Tadi kan kita sebut, kita boleh buat 2 rakaat. Rupanya Nabi pernah buat 4 rakaat. Malah setengah riwayat dikatakan keempat-empat rakaat itu dilakukan dengan 1 salam. Dengan 1 salam. Malah ada yang mengatakan tanpa duduk tahiyat awal. Okey, yang itu sahih. Adapun tentang fadilatnya, keistimewaannya salat 4 rakaat sesudah Isyak, hadisnya dhaif. Sebab kata ulama hadis menilai Abu Syaibah, salah seorang yang meriwayat hadis itu, dia adalah orang yang dhaif, orang yang lemah. Hadis itu tidak sahih. Oleh sebab itu, pandangan Ustaz, mau buat 4 rakaat habis Isyak buat 4 rakaat, kemudian tarawih, kalau bulan Ramadan, boleh. Tapi jangan punya keyakinan. Jangan punya keyakinan. Kononnya bila buat itu kita dapat ganjaran seperti Lailatul Qadar. Hadisnya dhaif. Dan faedah hadis dhaif, natijah hadis dhaif, result hadis dhaif adalah zan. Zan maknanya hanya sangkaan, tak confirm dari Nabi. Sedangkan masalah fadilat, masalah ghaib, pembahasan ilmu akidah. Ilmu akidah mesti disokong dengan hadis-hadis yang sahih. Okey. Mudah-mudahan lain kali tidak ditanya lagi ya. Sudah 3 kali kita jawab. Yang keempat. Ustaz, bagi salat sunat kita boleh buka dan baca dari Al-Quran. Betul? Letak Quran besar di depan. Setelah Al-Fatihah kita baca, boleh. Itu pernah dilakukan oleh Bilal ketika mengimami salat tarawih yang makmumnya Siti Aisyah radhiyallahu anha, isteri Rasul. Boleh. Cuma yang saya ingin tanya, sama ada bacaan Quran di malam hari itu sebaiknya dalam salat tahajud ke atau di luar salat? Hadirin dan hadirat, kita biasanya baca banyak macam mana pun Al-Quran dalam salat sangat terbatas. Oleh sebab itu,
bacaan yang dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu hari jangan kurang hendaknya kamu membaca Al-Quran sekian ayat, kata Nabi. Itu semua maksudnya, kata para ulama, maksudnya ayat-ayat Quran yang dibaca di luar salat. Di luar salat, bukan dalam salat. Sekali lagi Ustaz ingin sebutkan, yang namanya kita tadarus itu digalakkan membaca Al-Quran, bacaan di luar salat. Sebab biasanya bacaan dalam salat itu sangat terbatas. Lebih-lebih lagi bagi kita yang tidak hafal ayat-ayat panjang. Pertanyaan yang kelima. Pak Ustaz, niat puasa Ramadan pada malam hari, ada tak bacaan-bacaan tertentu? Hadirin dan hadirat, sepakat para ulama mengatakan makanun niyah al-qalbu. Tempat niat itu adalah hati, bukan lidah. Walaupun kita tak nafikan, ada yang berpendapat sebaiknya niat itu dilafazkan. Kalau salat, usalli fardaz zuhri, salat usalli fardal asri, arba'a raka'atin ma'muman lillahi ta'ala, selalu dilafaz. Tapi Ustaz tidak beritahu, semua ulama sepakat mengatakan tempat niat yang dengannya barulah ibadat kita sah, tempat niat itu dalam hati. Dalam hati dah cukup dah. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah melafazkan niat untuk puasa, nawaitu sauma ghadin. Sengaja aku puasa esok hari. Nabi tak pernah. Usalli fardaz zuhri, tak pernah. Nawaitu rafa'al hadathil akbar, aku berniat mengangkat hadas besar, tak pernah Nabi sebut. Kecuali dalam ibadat haji dan umrah sahaja. Nabi sebut niatnya umrah. Nabi sebut niatnya haji. Labbaik Allahumma hajjan. Dalam hati, aku memenuhi panggilan ilahi untuk melaksanakan haji karena Allah. Labbaik Allahumma hajjan. Labbaik Allahumma umratan. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Itu saja niat yang disebut oleh Nabi. Untuk haji dan umrah. Tidak untuk zakat, tidak untuk puasa, tidak untuk salat. Tapi bagi yang mau, silakan. Kalau kepada Ustaz ditanya, ada dalil tak dari Nabi? Jawabnya tak ada. Kecuali untuk haji dan umrah. Kita baru belajar tentang manhaj. Apa yang Nabi buat, apa yang sahabat buat. Yang tak buat, tolong jangan buat. Tapi kalau ada orang yang berdegil ingin buat juga, jangan dilayan. Silakan. Saya hormat itu pandangan awak, tapi awak juga kena hormat pandangan saya. Bagi saya, ibadat mesti ada contoh dari Nabi. Tak ada contoh, no, saya tidak akan buat. Yang terakhir, yang keenam. Jika seseorang kata ingin buka, seorang yang sedang puasa, dia cakap, aku tidak bukalah. Bagaimana dengan puasanya Pak Ustaz? Sah ke atau batal? Saya pernah dengar Ustaz ada sebut beberapa minggu yang lalu. Puasanya batal dengan menyebut, saya mau berbuka. Walaupun dia belum berbuka. Sekedar cakap saja dah batal puasanya. Yang bertanya cakap, ada Ustaz kata tak batal. Tak apa. Tapi berdasarkan pembacaan Ustaz. Niat mestilah berkekalan hingga
terbenam matahari. Adapun dalam hati saja, cadang tak buka, itu tak batal. Sekarang ini cakap. Sebab kata Nabi dalam satu hadis sahih, segala apa yang tergores dalam hatimu tidak diberi dosa oleh Allah. Sehingga kamu cakap atau kamu buat. Umpamanya kita pergi suatu kawasan, Coket umpamanya. Di Coket itu dikenal oleh orang Kuala Lumpur, ada lorong-lorong tertentu yang tidak begitu baik namanya. Namanya bagus, tapi banyak perbuatan-perbuatan tidak baik di lorong itu. Lalu kita nampak jiran kita pakai motor masuk di lorong itu. Terlintas dalam hati. Apa yang jiranku telah buat itu? Yang masuk ke situ. Andai kata hanya goresan hati, lalu kita tak peduli dia, tak dosa. Itu maksudnya. Tapi bila ada goresan hati, lalu kita turuti dia, kemana dia ya? Dia pergi, buruk sangka. Nah, selama itu pula kita akan dapat dosa. Atau kita ucap, oh, aku nampak si fulan itu jiranku telah masuk lorong itu. Kita cakap pada kawan yang sama-sama kenal dia. Itu dah mula dosa. Ustaz ulang sekali lagi. Orang yang berpuasa, ada keinginan untuk berbuka, tapi dalam hati saja, tak batal. Tapi bila dah cakap, aku nak bukalah nanti habis asar atau habis zuhur, batal. Walaupun dia tak makan. Wallahu a'lam. Bapak-bapak dan ibu-ibu, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Sekali lagi Ustaz ulangi pengumuman untuk esok. InsyaAllah kita akan mula jam 5.30, bukan jam 6. Sehingga kita lebih selesa untuk mungkin berhenti jam 7. Daripada sekarang sudah lewat jam 7. Hanya beberapa minit lagi akan berbuka. Mari kita berdoa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, Ya Syafi, adhibil ba'sa rabban nas ishfi anta syafi, la shifaa illa shifaa'uk shifaa'un la yughadiru saqama. Ya Allah, yang Maha Penyembuh, sembuhkanlah segala bentuk penyakit yang kami alami. Begitu juga penyakit yang dialami oleh saudara kami, kaum kerabat kami, kawan-kawan kami, terutama yang mendengar ceramah ini. Tak kira di mana mereka berada, sembuhkanlah penyakit mereka. Hindarkanlah mereka daripada musibah COVID-19 dan penyakit-penyakit yang lain. Sebab Engkau Maha Penyembuh. Ya Allah, ya Tuhan kami, terimalah puasa kami. Ampunkanlah dan maafkanlah segala kekurangan yang kami lakukan pada puasa pertama ini. Sebab Engkau Maha Pengampun. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.